Saya SPM Best 97 dekat kampung ke kak? Tak lah. Kenapa tak mirip macam muka Iskandar? Ajak Kandar fikir kak. Fikir apa? Fikir apa? Nak fikir apa? Ni. Beyonce. Yang lawan tu lah. Yang Kandar pergi Indon tu. Bawa minum air dulu kat situ. Biar agak batuk lagi, kasihan. Jod Alba ni orang Indonesia kah? Berfikir. Saya asma lah, sebab tu saya batuk, Fi. Kahwin sekali dengan Kandar. Kalau saya kahwin sekali dengan Kandar, semua orang pandang Kandar je lah. Terima kasih Helmi. Terima kasih Helmi. Minta layan? Kenapa minta layan? Pertama kali dengar suara kak. Oh my god. Macam saya baru lepas pada bisu je. Dah cukup 30 minit ke? Dah 7 sejam ke? Hai Eli Aisyah. Hai jodohku. Hai lepas dah isu. Syami dah minta resu Kandar tu. Kak terima tak? Syami mana ni? Oh Syami AI tu. Kan Syami yang dalam komen ni. Syami terlalu muda untuk saya. Misteri ni kan tak tunjuk muka. Akak ceritalah macam mana berjumpa balik adik-adik. Korang ni ingat kita orang ni. Dah saya kisah Abang Beduk tak mau. Abang Beduk, Abang Nazrul tu dah tunang lah. Hai Jo Alba. Saya umur 20. Hai Kitchen Bob. Waalaikumsalam. Akak stay sendiri ke? Akak stay dengan kawan akak. Tak saja Sabang Beduk tak mau Syamil. Spoil apa? Tak faham. Oh, Mambang ada malam tu, hari tu kawan Kandar tu. Hai Syura. Tak nak kodok Kandar tak bagi kan? Dah berapa? 28 kilometer? 28 lah, 28 kan? Kejap 20, kejap sama kan? Setuju tak kalau Kandar dengan Rina? Partnership okey je. Kalau kahwin, tanyalah Kandar sendiri. Takkan saya nak tentukan jodoh dia. Biarlah je tu. Setuju tak kalau Ryan ada kawan baik dia? Ryan ada kawan baik dia? Maksudnya apa tu? Umur saya 30. Akak Ryan ada? Ryan ada akak ke? Tak faham lah. Kandar overprotective tak dekat Siti? Over. Dia belum muda sangat. Show of BF 30 macam 20. Saya bukan 30 lah. Siapa kata saya 30? Itu lah tu. Hai Nisa.
Ryan muda. Kalau EDD tu siapa? Akak atau adik kandar? Saya akak lah. Ini tempat isi air. Kau buat apa? Saya rasa macam kelakar. Saya buat live, mesti orang tengok saya. Siapa pula? Siapa fish? Pak sekawan depan-depan kawak. Kawak tu apa? Lawak ke? Lawak? Syami lawak. Kadang-kadang tengah teguk kan Fika. Katanya nak cuba, boleh ke tidak lawan Jepun ni Jam? Ya, masa bila kita dengar suara dia memang bunyi wanita-wanita soleha. Kan soleha? Siti. Izzah. Oh, nama dia boleh. Is. Okey, jadi Apa ni, Jijoy kata, kalau nak nyanyi nak tampak orang Jepun. Jijoy kata kena complete task dulu baru boleh invite orang. Sebab kat bawah ni tak ada host. Umur saya 28. Kita beza setahun je. Oh, settle task hari ni. Saya ada asma tahun lepas. Oh, kat mana tu maghrib? Sekejap lagi pukul 7 nanti. Sebab azan sini pukul 7.10 kan. Akak minat batch 3 AI siapa? Batch 3 yang mana saya tak tahu. Kalau sebut nama seorang-seorang saya tahu kot. Kalau nak teka batch 3 ke batch 2 ke batch 1 ke saya tak tahu. Oh, Brunei. Ya ke Khairul? Salam dari Malaysia. Welcome to Malaysia. Kot Faik, Ihing, Mika, Syura. Tapi Syura yang Laming tu kan. Siapa nyanyi tu? Apa ni, TV nyanyi. Ni Fita. Hot Fita. Bukan skin saya ni. Fita. Tak complete lagi ke kau? Belum. Aku tak buat pun. Live selama ni baru 11 minit, 8 minit. Tahun ni saya beza setahun dengan Kanda. Kalau Kanda 25, saya 26. Kalau Kanda 20, saya 21. Ina cantik depan-depan. Semua cantik depan-depan. Cik tak nampak. Thank you awak 3 kali live di TikTok saya. Oh, like. Sama-sama. Welcome to Malaysia. Tak boleh invite kakak, tak boleh. Kanda setiap tahun 23. Saya, kalau dia start tahun 23, saya start tahun 24. Oh, terima kasih. Sekejap lagi saya sihat lah. Sebab sejuk ni. Dia asma. Akak nak live dengan akak boleh? Tapi saya tak kerti nak add orang. Okay, macam kena pula. Sebab siapa periang dalam adik-beradik? Siapa periang? Saya rasa abang saya yang first tu kelakar tak? Itulah tu MZI. Tak complete task lagi. Suruh Kanda buat konten dengan Siti please. Saya orang kahwin dia. Assalamualaikum kak. Waalaikumsalam. Zohid. Hai. Laju lah. Akak ada favourite editor tak? Favourite editor siapa? Kur lepas tu Errol tu. Saya tahu tu je. Di Malay musim hujan juga ke? Hujan. Jok Albar. Adik-adik berapa orang kak? 4. Laju nak baca ni. Yang suka buat lawak bila kat rumah? Saya nombor 1 kot abang saya. Akak join konten dengan Karina. Macam malu. Macam garang abang first tu. Tak garang lah. Pukul 7 kita stop sebab siapa bagi gift ni? Siapa bagi burung biru ni?
Tak ada yang seronok kalau nyawa jadi taruhan. Dah post kan? Nak post kan? Ni filter. Oh ni filter ke saya buat ni? Oh ni saya bila saya tukar filter? Oh, oh ni filter. Bila masa saya ubah? Ubah saya tak pasal pun. Oh bukan. Halo, hari ini kita ada Profesor Datin Dr. Lia binti Abdul Latif nak kongsi tentang kesedaran sarkopenia bersama Oh yang tadi filter ni. Tak pasal pun. apa sebenarnya sarkopenia. Sarkopenia adalah keadaan kehilangan jisim dan kekuatan bocor. Oh ni bukan. Apabila kita Tadi masa nak tengok siapa bagi gift. Memang tadi ada. Oh okey. Tak. Mantap, saya tak perasan. pemakanan dan senam Merah. perlu bergerak seimbang. Memang tak lah. Saya ingat orang bagi tu. Sentiasa bergerak dan minumlah susu diperkaya Tukar kak sempat lagi. Tukar apa? dengan kalsium untuk kesihatan tulang dan usus. Siti yang tak bagi tunjuk muka dia tentang anda buat konten kat YouTube. Siti saya? Oh. Lebih protein, 38% lebih kalsium serta vitamin B, 8 kalsium. Layari, Oh, ni betul gift. Siapa bagi? Sekejap saya. Oh, Nisa. Thank you. konten anda milik anda. Macam ni kau bagi gift ke orang ah? Kau setting kat mana? Kehilangan arah, dia mencari satu petunjuk. Activity. Support non-trophy. Tanpa disangka, Sekejap lagi lah saya buat macam mana nak bagi gift orang. cinta. Oh, ni dia ada tunjuk. 1 coin sama dengan rose. 1 coin, 10 coin dapat miau. Dilestari TV3 dan stream Kalau 799 coin, kita dapat the van cat. Allah, sorry. Jangan dekat sangat kat saya. Oh, kena left lagi. Ryan. Sekejap lagi lah kat left. Ya, tu faktor umur. Akak macam kurang sikit lah benda ni. Nanti belajar dengan kanda. 1 coin ikan paus muncul. Ya ke ikan paus muncul? Sekejap Sabar jap. Saya nak check jap Korang beli coin tu kat mana? Ha? KK Mart ke? Test live dah settle ke belum? Macam mana saya nak tahu dah settle ke belum Beli kat Google. Oh, beli kat Google. KK Mart tak ada. Abang Sulung dah belajar lah dah hari tu. Beli kat Google mah. Petronas ada jual kat Petronas. Oh, Petronas ada jual.